Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan dan kita kembali lagi dalam preview sejam. Apakah game yang kita akan main hari ini? Gamenya bertajuk The Alban Ghost. So aku tak tahulah, game ni bukan game horror, okay? For sure lah kan. Dia game macam Mario Paper, sebab orang yang apa? Apa ni? Confirm. Orang yang buat game ni dia minat Mario Paper. So kita akan tengoklah. Mungkin macam Nintendo punya game. Outbound was always kind of a nice place to live. Okay. The folks there kept themselves to themselves. An argument here and there, sure. Oh. That was until Rebe? They all started to get sick. Oh, dia orang sakit. That cursed swamp poisoned our water and Outbound was nearly wiped off the map because of it. No, beracun. Then there were only a handful left. Some who needed help crossing over. And somebody was going to do it for them. Ah, interesting. Openingnya agak menarik. So kita nak pindahkan orang ke apa? Daripada oh, ni aku. Glade of Dawn. Oh, cantiknya dia punya ni. Dia punya world. Walaupun starting kan. Press B to dash. Alright. Level 3. Tiba-tiba level 3. Alright, so aku boleh masuk tu. Take map of the unlock fast travel. Oh, okay. Oh, wow. Penyamaran. Oh, ni aku turun lah ni kot. Okay, sekejap. Aku nak try masuk dalam telaga ni. Alright, apa ada dalam telaga ni? Oh my god, comelnya. Special that can be forged into aspect ourselves. Okay, game ni macam sonok. Okay, belum apa-apa dah rasa sonok dah. Let's go. Tapi tak tahulah dia susah macam mana. Kalau macam Dark Soul ke apa, ngabak jugalah kan. Macam yang macam hari tu punya game. Okay. Bush hide you from enemy. Okay. Okay, boleh buka kunci tak? Lockpick. Use to lockpick. You currently have. Oh, ada lockpick. So kita nyorok. Okay, apa yang kita kena buat? Kita kena lepas daripada itu ke? Okay, maybe. Oh. Lah, macam mana nak lepas? Oh, bila tu dia lawan pula? Apa tu? Oh no, an apparition, huh? You can see me? After all this year. Well, let me... Oh, ni turn base ke? Alright, I will handle everything by taking skill. Learn how to tell me what to do. Okay. Attack. Pipsqueak. Oh. Oh, best ni. You have to time to attack. Alright. Ya, yeah, dia santai tapi dia... What? Alright. The devil going at us. We can't do anything right now. Take a hit. Okay. Apa ni? Swish. Apa tu? Okay. Ow, that hurt. Well, Aether out. We can use command to take half damage and all. Okay, ni shield. Shield. Okay. Okay, so ni shield lah. Dan juga macam rest lah. Okay. AP, alright. 2 AP, you can attack 2 times in the turn. Wow. Right. Okay, so aku protect. Alright, aku suka turn base sebab dia akan boleh jadi complex eh. Let's try 1 AP to attack this new set. Alright. Ah, what a genius. You are very fast learner. I'm sure you have noticed this, but whenever you attack apparition, HP down, their stun also increase. Oh, ada ni lah. Ada break. Yellow bar. Ah, okay. Double damage. The more stun gauge. Okay. Skill. Swift hit. Alright. Medium attack. Huh? Oh,
timing dia pelik sikit. Alright, stun. Major damage. Tak apalah, kita boleh ambil masa kan untuk timing. Yeah, let's go. Okay. Alright, 3 HP. Aku rasa kita dia nak mati dah kan. Dia nak mati dah, tapi kita boleh skill boleh add up dulu. Alright. Tajalah kan orang kata kan. Nak bagi feel-feel tu kan. Alright, lepas tu ni ke pakai AP 75p, apa maksud dia? Oh, 7 SP. Okay, okay. Hop. Yep. 2 kali boleh attack. Go. Hop. Oh. Jadi kalau sebelum kuning tu kita akan ni. Okay, okay, okay. Alright. Alright, kita naik. Kita dapat low pick satu. Use 2 low pick. Oh, kena ada 2. Oh my god. So HP kita macam mana? Adakah dia bawa ke depan ke macam mana? Ya, dia macam heal lah lepas fight. So ya. Oh, ada secret kat atas. Tak ada. Okay, ada item. Macam mana nak pergi atas tu, ada item. Atas ni ada item. Alright, kita explore. Cari-cari dulu. Okay, tak ada apa kat sini. Okay, atas pula. Okay, ada banyak secret item eh. Open. Dapat lagi lockpick. 2 lockpick. Maksudnya kita boleh buka. Kita boleh buka yang belakang tadi tu. Nak juga buka. Mestilah eh. Ya, even atas pokok ni pun ada ni. Right, you want to lockpick. Yes. So, macam ni? Toggle apa ni? Hah? Oh ya, aku kena apa tu? Tak faham. Hah? Oh, aku nak angkat dia masukkan. Oh. That's cool. Seat. Seat. Tak ada apa pun. Untuk apa seat? Tak ada apa pun. Aku tak boleh naik atas tu, tapi rumah ni ada apa? Yes. Apple. Apple ni probably untuk heal aku ya. Item, expect gem, apple. Fresh fruit. Okay. Oh, wow. Boleh naik atas tu. Boleh naik atas tu. Jap. Aku nampak macam ada orang tadi. Okay. Alright. Let's go. Progress. Okay. Oh. Ada kawan-kawan dia yang lain. Eh, ada ni lah. Ada awet. I'll never get used to this. Wine. Wow. What's that? Ah, ni akulah, tak kena tahu kot. Freak of nature. Hey Michael, don't be so mean. Ghost. Extremely sketchy. Wait a second. That's it. This bukan, aku bukan pembunuh, okay. Alright. Ya, yeah, minta maaf lah kan. Abang kau ni ku hajar. Serial killer. Oh, itu mesti boss kan. Alright, bye bye. Okay, kita ada banyak juga area belakang yang kita boleh backtrack. Surprise enemy to get turn in advantage. Okay. So sebab tu kita kena teleport apa semua kan. Sebab nak patah balik kan bila kita dapat certain item ke kan. Surprise enemy ya. Okay, kita try surprise enemy. Weh, tak surprise pun. Macam nak surprise? Macam tu ke? Macam tu kot. Your turn advantage. Weekend apparition for one turn. Oh. Minor defense. Apply minor defense to the target for 5 turn. Oh, interesting. Ya, kita nak try minor defense jap. Kita buff dulu. Yup. Alright, lepas tu kita add up. Alright, lepas kita try attack 2 kali. Ya, kita attack. Yup.
Yeah, there you go. Skill. Save it. Whoa! Easy. Big jump. 19 XP. Wow. Alright. Ada tempat yang macam tak boleh masuk. Macam aku cakap tadi lah. Nanti akan ada ni lah. Macam apa? Kita backtrack lah. Ya, macam secret-secret nampak? Nampak tak? Oh, dapat apa tu? Lockpick sampai... Ui, 5 lockpick. Banyak pula lah. Oh, kita buat secret attack. Secret attack! Mana dia? Mana secret attack? Okay, secret attack. Mana secret attack? Sini. Hop! Okay. Patahlah balik. Patahlah balik. Hop! Ah. Oh, kau tahu. Oh, 2? Wait, what? Okay, macam biasalah kita... skill dulu. Kita minor defense. Itu tactic kita sekarang. Alright, kita buff defense. Okay, dia akan 3, 3, 6. Alright. Lepas tu kita add up. Alright. Oh, maybe kita boleh guna item waktu ni kot. Info minor defense down. Oh, tu dia punya. Oh, dia punya skill. Kita boleh defend juga. Escape pun boleh. Okay, there you go. Alright, 7. Aku rasa dia serang sekali berapa tu? 8 kan? Yeah. Sebab tu mati tu. There you go. One more. Oh. Alright, kita add up. And then kita double attack dia lah. Macam biasa kan. Aku nak try guna skill tu. Apa ni? Terus dia. Boleh tak? Boleh lah tu. Naik level. Dapat magic strike. Dapat skill baru. Magic yang best ya. Yang best ya. HP kita dia refill balik kot. Okay. Tu yang best tu. So kita tak rasa macam redundant sangat bila lawan tu. Alright. Ni, okay. Ni siapa? Wah. Many new people but you arrive at the perfect time. You see that campfire? Boleh masak ke? Oh, boleh upgrade. Setting this up all over every table. They're quite easy. You can use them to collect your thought. Calling is saving. You can... Oh, okay. Collect your thought. And also, you see this anvil. You can use to make some pretty awesome stuff. Okay. Oh, dia bagi aku expect jump. Before forge recipe book. Okay. Campfire gonna set themselves up. I hope saving and forging. Alright. So campfire ni untuk save. Oh, okay. So ini untuk forging. Sekejap. Sebelum kita buat forging apa semua tu, kita pergi dekat area yang aku tak pergi lagi. Yep. Ke boleh lah. Yeah. Yahoo. Ya, ada 2 masalahnya. Alright. Masalah dia, okay. So kita ada magic strike. 4 magic of the weak damage use of all of the user remaining AP. What the heck? Oh, so double AP lah. Alright. So kita akan main the defense. For sure. Alright. Boleh lajukan dia? Okay, boleh. Alright, kita lajukan lah. And then add up. So macam mana dah tahu berapa AP kita? Aku tak nampak. Oh, 2 per 2 tu lah AP ya. I see. So let's go with this. Okay, and then kuat juga. Double tu mati kot. 9. Ya, yeah, mati. Yup, dead. Alright. So, add up.
Aku nak try, aku nak try yang kuasa baru tu. Alright, magic strike. Let's go. Yup. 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 Allah, tak mati sayangnya. Oh, tapi dia dah start. Oh, itu function dia. Weak damage untuk ni eh. Untuk hit dia lagi banyak. Aku lupa pasal stun tu. Aku lupa pasal stun mekanik. Alright, apa yang ada atas ni sebenarnya? Oh, ada perempuan. My precious life was all hassle and bustle. Dying while blessing in disguise I need. You what? Oh, ni dunia hantu kan? Yeah. Boleh naik tak? Tak boleh. Oh, ni macam satu section area yang lain pula. Wait, what? Okay. Yeah. Dia lambat sikit lah nak start loading tu kan. Kelakar jugalah. Padahal game ni game turn-based je. Eh, tapi kelakar jugalah. Right. Sama juga kita guna teknik yang sama. Kita agak edit up. Right. Oh, miss. Dia miss. And then kita akan attack biasa. There you go. Meletup kau di situ. Dan kita add up juga. I'm standard lah standard. Okay, kita boleh lajukan lagi. Itu paling laju lah. Yup. Sekejap, aku tak boleh add up. Oh, aku dah dua eh. I see. Alright. There you go. Meletup kau. Kita dapat ping jump. Kita dapat poison poke. Skill baru. Yup, itu dia. Smoke bomb. Alright, smoke bomb ni macam clean stack dekat Pokemon. So itulah bila kita macam aku memang turn base ni memang aku minat. Jadi ni macam cozy turn base lah. Aku tak tahu lah at one point akan jadi susah ke tak. Tapi aku rasa standard lah kan. Level tak cukup memang apa ni, kau akan matilah. Yang awal-awal ni nampak macam okay kan. Dia akan uji kau nanti. So kita boleh power up, defense up, healing up, reconstruction. Ini apa skill eh? Oh. Sekejap. Aku boleh buat mana-mana satu. Recover 1 HP and SP at the start of every turn. Oh, ni macam OP je bawah ni. So kita boleh buat semua ni. So aku akan buat power 1. Defense, healing. Healing, kita tak pakai healing lagi rasanya lah. So maybe defense up dengan power up. Kita full power up. Oh, aspect gem tak ada. Eh, aspect gem. Figment menu. Oh, jap. Macam mana nak tahu aspect gem? Ya. Okay, tak apalah. Oh, kita baru ada dua. Okay, so dia kata equip dekat figment. Aspect. Alright. Oh, increase power but decrease HP. Oh, power up. Power hungry. All new. Aku tak equip. Wah. Oh, best ni. Best. Okay, ni probably aku akan make extreme. Sebab it seems like it's a good game. Risk and reward. Oh, kita boleh pilih. Oh, dia ada roguelike juga. Strange boot that allow you to forge powerful aspect with drawback. Allow ni roguelike ke? Forge aspect that affect the timing gauge. Ya, timing tak ya kot. Timing kita power. So kita ada stubborn, basic attack deal 25 damage. All other skill deals 50% less damage. Increase power and HP but decrease HP by 10. Sekejap, power hungry kita dah ada kan. So let's go with basic attack deal 20 more damage. Tak boleh ambil ke? Yep. Oh ya. Yeah. Oh, patutnya aku ambil tu dulu baru aku buat. Ya, kita memang nak buat tu pun. Basic attack. Yep. Oh, aspect gem tak ada. Alamak, aku dah salah. Ada aspect gem ke? Yeah, ada. Lol. Alright, jom kita buat. So, okay ni. So aku kena equip dekat figment. Walaupun aku punya expect rasanya aku. Oh, diganti dengan tu eh.
Power hungry one. Power up. Alright. So aku nak power up juga. Increase power ni lah, biar. Defense maybe tak payah kot. Oh tak boleh eh, ganti dengan tu. So maksudnya tak boleh stack power up dengan ni. Oh boleh boleh boleh. Oh boleh boleh boleh. Okay. So aku nak stack power. Aku tak nak defend. Okay, aku nak gantikan ni dengan, there you go. Kita stack full power. Dan mungkin kita akan tukar ikut keadaan lah kot, aku rasa. Okay. Okay, so macam mana ni? Macam tu je lah. Oh tak boleh. Okay. So, tarik ni. Tarik ni. Okay dah. There you go. Aku sukalah. Alright, kita akan ikut keadaan lah. Maksudnya ada masanya mungkin kita nak defense kan. So kita ada laluan situ. Kita ada laluan secret sini juga. Yup. Forest map. Kita boleh apa, fast travel kat sini. There you go. Next round. Agak editing juga lah, macam boss ni. Alright, so ni laluan apa ni? Okay, apa? There you go. Pam pam pam. Woo, mesh. So boleh kita dapatkan info magical laser heal, magic blast, healing power, defense speed 18. Okay. So let's go with, kita ada skill apa? Kita ada poison poke. Minor poison for 2 turn. Alright, kita akan buat minor defense. Okay. Lepas tu kita akan poison poke. Alright. Oh dia heal lah. Bahayanya. Lepas tu kita add up. Alright, sebab aku nak attack dia 2 kali. There you go. Then maybe aku boleh guna semua AP yang aku ada untuk stun dia kan. Yeah, let's try that. Oh dia nak stun dah kot. Okay, kalau dia nak stun, aku patut attack biasa lah kot. Yup, this time let's go. Kita menang ni sebab this time. So kita menang lah. Berapa damage aku? Banyak jugalah. So aku rasa ni seal kot. Yup. Essence of music. Cool. Aku suka dia lepas lawan dia healing balik. Weh, aku memang. Okay, so maksudnya yang ni jalan dia bukan banyak sangat tempat boleh explore weh. Yeah, this is too good. This is too good. Yeah, ini 10 out of 10. Ah! Kejut aku. Oh, tapi kita dapat ambush juga eh. Fungal. Oh, dia poison lah. Maybe kita, kita main the defense dulu. Alright, tengok macam mana boleh pergi tak. Poison 3 turn weh. Oh god, this is bad. And then kita add up. Maybe kita double off ni power kita. Oh, menarik eh. Tapi HP aku tak makan pun. Oh, maksud dia 2-3-3 tu. HP apa, apa poison dalam ni? Status glossary. Glossary eh. Minor poison. Deal 3 damage whether you heal or attack. Oh. So maksudnya kalau aku attack aku kena ni. Yup. Bahaya ni. Macam mana? Eh tak apa, at least satu dah. Oh aku mati ni. Aku mati. Aku mati, tak boleh. Sebab dia stack 225. Minor poison. Aku mati lagi. Tapi aku try add up. Aku nak tengok kalau mati apa jadi. Ya dia main stack ni lah. Jahat lah macam mana ni. Yes. What? Jahat tu. So aku kena juga attack dia. Apa maksud dia switch? Oh okay. Ya, sebab dia stack damage.
Alright. Dia, oh, tu lah dia makan enamnya. Ya, yeah, okay, aku kena. Alright, tengok, tengok. Okay, aku rasa kita kena skill, kita kena poison poke dia. Alright, supaya dia pun sakit juga. Alright. Okay. Magic strike. Sekejap, aku nak tengok status glossary. Tak boleh lah. Heal pun tak boleh. Poison ni scam bro. Serious, poison ni scam. Okay, aku try head out dulu. Oh, dia immune dengan poison. Aku mati ni weh. Macam mana? Apa yang aku boleh buat? Dia stack. Fungal aspiration has no HP. Apa maksud dia? Macam mana aku nak lawan ni? Aku tak boleh lawan ni. Aku tak boleh. Alright, sebab aku tak ada skill healing lagi. So ya, yeah, kita akan escape. Sebab kita tak mampu. Alright. Sedih kan? Tak mampu. One day lah, one day. Tapi kita still dapat lifesteal dengan expect gem. Alright, that's cool. Okay, kita kena cari something untuk meng-heal. Ataupun untuk healkan poison. Ya, yeah, something. Lopik lagi. Yeah, I'm sad. Sometimes ada fight. Tapi aku suka game ni. Fight dia ada masanya kita boleh macam retreat kan. So very very good design lah. Memang aku rasa game ni cozy lah. Cozy, cozy tu maksudnya santai. Alright. Dia dalam pada masa sama dia challenging juga. Dan aku tak sedar dah setengah jam. Alright, sebab game ni best. Aku rasa macam aku nak terus buat stream je. Lepas aku buat preview sejam ni. Ni yang bagus ni. Bila kita main preview sejam ni, kita dapat jumpa benda-benda yang ni jump macam ni. Alright. Oh, dia ni healing bro. Kuasa dia orang hajar tu. Alright, there you go. You dead. 28. Stun. Alright, stun. Yep. Sepatutnya dia matilah kan. Kita boleh swift it juga. Oh, tak mati. No. Oh, hajar. There you go. Let's go. Alright. Atas ni kita dah pergi kan tadi? Bukan, ni apa ni? Apa ni? Ni apa benda pula, tanda apa ni? Okay, aku tak tahu tu apa. Tapi ada something lah. Aku tekan semua button. Yup, aku tak tahu apa. Maybe teleport. I don't know. Oh, tu tiga orang tu. Apa benda korang buat kat sini? Oh, ada camping. Ada camper. It's the killer. I have to capture them soon. Ya, aku bukan killer. Okay, aku hantu. Ya, tak adalah. Game tu adalah sama macam. Dia okay, dia sama macam Paper Mario jugalah. Betul lah, betul lah. So, Paper Mario pun turn-based juga. Expert detective. His dad, he can't really want for real. Eliminate his burden. Then, they're able to ascend hope for reincarnation. Yup, yup. I'm so sorry. I remember for longer than intended. Check up on Michael. Right, so Michael dah hilang ke? Aduh. After feeling merry kindness, you unlock your fitment. Comedy. Through replenishing your other... Use it to your advantage through replenishing your other fitment health. Ha? Huh? Aku dapat figment baru. Oh ya. Yeah. Aku dapat binatang baru. Wah. Wah, jap, apa beza ni dengan ni? So, yang ni dia ni lebih kepada healer. I see. So kita akan bagi jadi tanky ya. Tanker. Aspect gem. Alright. Each fragment can equip 3 aspect. Fragment. Alright, itu aku dah tahu. So, kita ada healing skill ataupun stun manuscript.
Alright, kita akan ambil healing skill. Kita ada, boleh back ke? Boleh lah. Revive ally. Wow. There you go. We need healer juga. Kita need something healing. Okay, aku ada anvil tak kat sini? Okay, so let's go with. Okay, kita ada tak ada respite. Apa lagi kita boleh buat? Alright, kita boleh buat healing up. Aku rasa kita ada healing up kan? Oh tak ada. Alright, kita boleh buat healing up. You currently have 2 aspect gem. Alright, dengan lesser heal. No, tak cukup ping gem. Dang. No. Oh, dia dah ada skill. Oh, dia dah ada skill laser heal lah. Alah, kenapa aku ambil? Oh, no. Why the heck? Kenapa aku ambil? Tidak. Ya, tak apalah. Ya, dia dah ada skill healing lah. Kenapa aku ambil? Maybe ada untuk hybrid nanti ke? Okay. Alright, kita kena positif. Aku silap. Dia mestilah. Dia kan support. Susah lah. Apa kita punya binatang kedua ni nampak tu? Dia ada skill laser heal. Oh, my God. Ya, itu je lah kot. Silap aku. Yang lain tu okey kot. Alright. Let's continue. Continue our journey. Jap, ni ke jalan kita kena pergi? Ya kot. Sebab game ni dia banyak macam secret kita pergi kan. And then kita boleh dapat item. Itu yang best tu. Okay. So tu. Sini lah datang. Dapat ke ambush? Aku suka bila ambush sebab kita ada extra 10. Let's go. Oh! There we go. Wow. Very very nice. Alright, kita main defense. Alright, kita tengok skill dia apa. Kita minor power, apply minor power to target for 2 turns. Get SP equal to 20 of the target defense. Target. Okay, kita bagi power. Okay, full power. Let's go. Alright, there you go. Dia ni akan mati tak lama lagi. Alright, kau relax je. Alright. Kau pun sama kak. Ada out je. Alright, there you go. Woo! Aku pun boleh attack dah kot ni lah. Yup. There you go. Meletup. Aku tertanya-tanya. Adakah stats yang dekat macam Figma ni, attack tu adalah attack dia? Macam power 27. Oh, bukan. Separuh daripada power kot. Tak sure dia punya macam mana kan. Dia punya nombor tu dengan dia punya attack. Macam mana dia orang apa? Punya kaitan. Tak tahulah ambush ke tak tu. I don't know. Oh, wow, banyaknya. Okay. Ya, kita kena bunuh yang tu dulu. Yang magic tu dulu. Alright, mana defense? Okay, dia ada minor HP is SP share. Alright, aku boleh buat minor power dekat ni. Alright. Apa dia buat tu? Apa dia buat tu? Oh wow. Alright. Ya, aku boleh bunuh ni. Aku ada extra damage kan. Ya, aku boleh bunuh salah satu ni. Best kot. Level 2 je pun. Yup. Oh, dah mati. Dah mati pun boleh kena serang. Alright. Nak bagi dia stun je. Oh what? Dia heal yang kawan dia ke? Ah ya. Oh tak, dia kurangkan. Tak tahulah. There you go, dead. Alright, kita boleh fokus lah. Target defense, HP. Aku rasa tak ada apa-apa kot. Kita maybe boleh buff. Ya, buff ni. Dan dia attack. Alright, dia buat apa? Dia heal. Dia ada kuasa healing je weh. Sedih betul. Aku boleh buat ni kalau nak. Aku boleh add up dulu. Alright. Ya, dia kuasa dia healing je weh. Sedih tu. Kita try attack sekali.
Ustaz dah. Alright. Oh, dapat respawn. Ya, kita boleh craft skill baru kalau nak. Tapi rasanya kita akan teruskan perjalanan je. Skill-skill baru tu nanti-nantilah ya. Sebab aku nak tengok sejauh mana aku boleh pergi preview sejam ni. Dan aku suka dia punya kamera juga. Dia bukan top down, dia macam macam tilted kan. Kamera yang kau boleh nampak macam secret area tu boleh nampak dengan lebih jelas. Right, so aku dapat farm key. Oh, dia orang dekat atas tu. Woi. Go, yap yap. Hah? Kenapa perangkap ke? Wait, what? Oh, dia nak tangkap aku. No. Bukan aku, okay. Oh, soundtrack sedap. Ya, bukan aku. Dia nak bunuh aku. Sabar, tunggu Michael. Terima kasih, Mary. Coincident? I think not. Illuminati. Outbound. Aku tak pernah. Aku tak pernah datang sini. Ya. Aku lupa. Macam semua game RPG. JRPG. Ya takkan aku orang jahat kot. Aku ke nampak dia dah ambil. Dia macam... Okay, let's do that. Alright, kita pergi ke rumah Adrian. What's your name? Nama saya Safwan. Allah. Vitas Vernadas. What the heck is this? Cara delete. Okay. Nama saya Safwan. Alright. Safwan tapi apa? Macam macam hipster sikit. Sebab aku suka font dia cantik. Alright. Okay, hipster sikit macam tu. Alah, salah. Bukan macam tu. Dia urut besar lah sekali. Yeah, hipster. Alright. Yup. We should go. Alright, lantern. Okay. Lantern. Oh, aku dapat, aku dapat farm key. Adakah dia orang join aku? Wow. Ya, lawan. Aku akan lawan semua monster. Right. Turn advantage. Okay, so let's go. Aku rasa tak perlu dah aku minor defense. Ya, aku rasa aku terus start dengan Aether Arbor. And then dia ni just buat minor power. Right. Ya. Masalahnya yang tu je lah. Here go, dead. Apa kata kita try medium? Allah, tak kuat. Allah. Allah. Boleh lah. Berapa? 6 je damage weh. Tak apa, dia heal je, dia heal tak masalah. Oh, aku just gila kot. Main power. Dia stun ni sampai berapa? Aku nak tahu dia stun ni sampai berapa turn. Tu juga kan kalau aku edam. Sampai orang attack ke? Mampus. Right. Oh, stun. Dia jadi lagi lemah eh. I guess so. Pam, pam, pam. Either up. And then skill. Minor power. Nah. Dah dia healkan tu kan. Aku boleh namakan ke aku punya binatang-binatang ni ya? Dead. Dead. Right, sikit je lah guys. Boleh lah. Ya, aku nak try. Kalau attack biasa, dia punya... Okay, kita tengok. Kalau attack biasa... dia punya bar terus stun weh. Pelotak dia. Oh, maybe sebab aku main the power ke. That's why lah. Stega bar terus stun weh. Okay, aku nak try simpan. Oh, okay. Turn tu tamat lah. Alright. Okay, okay. Paham, paham, paham. Wah. There you go.
Naik level. Dia pun naik level juga. Ya, yep, level 8. Let's go. Tak apa-apa. Minor replenish dengan minor power. Aku boleh buff diri aku sendiri. Minor replenish, aku rasa probably regen. Ya. Yeah. Which is kita tak perlu lagi. Kita akan perlu bila lawan boss lah. Alright. Sekarang kita tak perlu lagi lah. Sebab macam kalau regen apa semua tu memang lawan boss baru ada strategi kan, baru nak kena buat susunan strategi. Ya, kau boleh nampak eh betapa aku begitu excited eh. Alright, kita dah sampai tepi pantai. Tak ada masuk ke ni? Oi. Ooh, interesting. Alright, kita ada kubur. Check the status of zero to learn more about status effect. Bagus tu, tak payah explain pun. Kau baca sendiri dia kata. Jadi kalau kita dash, dia kira ambush ke? Tak. Alright, so kita tengok. Oh, binatang ni dia ada minor defense. Eh, minor defense. Wajar. Alright. Kita boleh buat poison poke. Alright. And then kita minor power kawan kita ni. Every time dia attack dia sakit. Itu yang kita nak. Alright, and then kita attack up. Aku boleh attack dia, just nak tambah dia punya ni. There you go. That you. Kau jaga apa kat sini? Oh, secret. Dah agak dah. Dah agak dah. Tapi smoke bomb je. Are you serious with that? Smoke bomb je. Ni macam power je ni. Wah. Apa ni? Body slam. Oh, dia pakai ui, defense 999. Wait, what? Okay, maybe kita kena pakai poison poke. Yeah. Wait, what? Defend the heck. Right? Okay, kita try letak sekejap, maybe Ada. Alright. So mungkin itu cara dia nak lawan. Kenapa? Okay, aku nak try attack. Okay, sekejap, sabar. Kita buat skill dulu. Poison poke yang ni. Alright, kita poison poke dua-dua. There you go. Okay, aku nak try skill yang ni. Wait, what? Keras ke? Kita try minor power. Alright. Let's see. Tak. Okay, at least dia kena poison tu. Okay. Jom kena poison. Itu yang best tu. Alright, aku just kena main healing je lah kot. Dia nak mati dah ni. Aku kena main poison je lah kot. Alright. Kita heal. Heal atas. Okay. Alright. Ya, biar dia mati sebab poison je. Okay. Mati sebab poison je. Let's see. Okay, that's good. Let's go. Kita try something yang menarik sikit ni. Apa ni? Replenish. Minor replay. Aku tak pernah try. Tapi aku nak try. Kita try replenish. Oh, mati dah. Jadi kubur dah. Alright. Bahaya je belah sana. Okay, aku dah tak ada SP. Aku kena add up kan nak naikkan SP. Tak silap. Alright. Yang ni pun aku rasa kita gain SP target defense. Ni banyak SP kita dapat ni. Yup. Kita penuh balik SP kita. What the heck. Alright. Okay. Kita heal ni. Alright, heal 8.
Okay, kita relax, kita relax. Okay. Lah, aku tak boleh pakai dah. Poison. Macam mana dah heal SP ya? Bukan defend ke? Bukan eh? Aduh. Oh, HP dia satu je. Serang je. Tengok. Yeah. What the heck? Apa yang kau jaga ni? Gereja patutlah. Alright, kita dapat kalahkan tu. Itu memang puzzle lah. Aku suka yang tu. Aku suka fight tu. Begitu puzzle eh. Aku suka. Alright, mana-manalah kita pergi tepi pantai lepas tu. Lalu sini lagi, lepas tu mana lagi. Okay, kita ada banyak laluan ni. Yang best ni, game ni banyak laluan. Sekejap ni aku patah balik. What the heck, kenapa aku patah balik? Aku patah balik. Yup. So aku kena teruskan perjalanan ke sini. Yes. Bunyi apa tu? Alright. Kita boleh lalu atas. Oh, atas ada telaga. Ada item juga. Apparition skill. Okay, kita ada apa ni? Basic life steal. Reduce HP by 30 and power by basic attack life steal. Only untuk life steal. Life steal build. Alright. Which is meteor. Minor healing down. Target healing capital. Okay, aku rasa aku ambil ni kot. Alright, kita ambil ni. Alright. Welcome, welcome, welcome. Selamat datang. Selamat datang eh. Alright. Sekejap, okay. Belakang tak ada apa-apa. Kita turun telaga dulu. Kita loot dulu apa yang ada dalam telaga ni. Sekejap, telaga ni. Ni macam point of no return je. Kita tak boleh naik balik je. Wajah. Alright, kalau begitu, let's craft something. Meteor, of course kita akan craft meteor. Okay, kita tak ada apa-apa. Oh, kita ada, okay. Tapi kita nak letak kat siapa? Oh, ni jatuh ke attack. Ya, ini reconstruction ni macam tak function. Ya, meteor eh. Sekejap. Dia ada step magic ke? Oh, dia tak ada step magic. Alright. Adakah aku dah letak dekat com ready? Com ready sekarang ada berapa? Oh, dia ada dua. Yang ni yang buat kena fikir lama eh. Meteor, let's go. Kita boleh jatuhkan healing juga. Dan ni bagus ni. Minor power down ni okay. Right, aku rasa kita ambil ni lah kot. Ya, kita jadikan kembar ni. Ice cream ni apa? Ice cream ni. Yes. Dia debuff, alright. Opio, debuff apa-apa game memang baik. Bagus, aku suka. Dan dalam game ni nampak macam memang function lah. Okay. Kita laluan bawah. Tapi air terjun tu bagaimana? Kita masuk air terjun tu je. Ya, aku tak boleh naik dah weh. Oh, boleh, boleh, boleh. Take. Oh, ada secret, ada apple. Tembus ke mana? What? Jauh yang tembus. Tengok macam mana dia boleh pusing sampai jauh sini. Ni apa ni? Ni apa ni? Ni apa ni? Alright, there you go. Woo! So, kita ada si magic tu yang healing. Kita boleh bunuh healer dia. Aku akan naikkan defense lah for sure. And then... okay. Kita kena buat ni. Wajib. Alright, jatuhkan power dia. Sebab pedih ni. Yes. Yup. Okay, dia HP 80. So aku try add up dulu.
Lepas tu yang ni maybe. Oh, nanti dia attack lagi weh. Masak aku weh. Oh, maybe aku patut letak poison kot ya. Which is much better kan. Okay, aku replenish healer dulu. Right. Okay. Aku nak bunuh yang tu dulu. Nak bunuh yang ujung. Aku ada skill apa? Aku ada medium skill. Boleh guna kalau ni tak mati. Okay, mana HP paling rendah? Alright, miner ni paling rendah. 9 je weh. Oh no! Okay, aku takkan guna skill tu. Aku takkan guna dah skill tu. Very very bad weh. Dia 8 je. Oh oh. Ya, at least dia regen. Okay lah. No, tak mati. Oh god, this is bad. This is bad. Okay. So regen tinggal satu lagi. Aku ada satu lagi turn regen. I guess kita replenish atas ni. Maybe dia boleh heal lagi satu turn. I don't know man. Right. Oh, dia heal yang tu ke? Ah, mampus lah. Masalah lah ni. Yap. Pedih. Pedih, pedih, pedih. Ya, aku tak boleh ni. Aku tak boleh. Alright, aku tak boleh. So, kita kena poison yang tu dulu. Apa 94, 96, 97 tu? Ah, maksud dia? Hah? Ya, kita akan retry. Kita akan retry. Okay. Alright, aku dah tahu nak buat apa. Aku tahu nak buat apa. So, first of all, kita terus poison poke. Ah, yang ni. Alright, 2 turn. Okay. Lepas tu kita minor power down. Okay. Tujuh puluh lima. Alright. Ya, aku boleh stack lagi poison poke ni. Ya, stack je lah. Yup, stack je lah. Oh. Alright, skill. Ya, aku dah ready untuk fight tu. Aku tak tahu. Okay, dia heal yang tu. Bagus. Alright. Aku tak tahu aku ready. Aku ready ke tak? Alright, dia dah lemah. Macam mana ni level 2? Aku level berapa? Too much. Okay, aku boleh regen. Okay, ni dia skill kan. Okay, poison poke. Pasal, oh, pasal poison. Okay, boleh kot. So, slow. Yeah. Okay. Pam. Okay, poison poke ni je lah harapan aku eh. Okay. Dengan regen tu. Okay. Ya, pedih bye. Pedih oh. Okay, aku perlukan minor replenish ni. Aku perlukan sekarang. Okay. Pasal aku kena heal aku punya SP. Okay, dah sebaik dia heal yang tu. Helmet tu. At least. Okay. Sebaiklah. Oh no. Asal sakit sangat tu. Aku dah tak boleh buat poison poke. Ya, aku rasa fight ni kita tak boleh ambil lagi lah. Ya, aku tak rasa fight ni kita boleh ambil. Berapa defend dia? Banyak lah kot. Yup.
car, no? Ya, kita try ya. Yup, I'm dead. Alright. Yup. Not gonna do that. Not gonna do that. Alright. Oh, dia mati tu kat sini. Aku level berapa weh? Aku nak tengok. Aku level 8 je. Aku tak sepatutnya lawan tu. Alright. Tak sepatutnya guys. Okay. Oh, aku dapat expect gem lagi. Tak sepatutnya lawan. Okay, last fight. Kita tak sempat lah nak try boss tu. Sebab boss tu level 12. Lepas tu anak-anak dia ni level 6 dengan 8 tadi. So, yeah. Yeah, aku tak ada skill yang power. Healing tak cukup power lagi. Okay. Kalau healing power, okay lah. Kita try minor power. Dia buat apa tu? Tak tahu dia buat apa. Lawan sesama level okay lah. Tapi kalau aku nak add up dulu. Aku nak try something. Bukan try something pun. Just nak. Oh my god, tak mati. Tak apa, kau mati. There you go. And then kita boleh power down. Right. Apa 9949 tu aku tak faham. Susah juga nak land apa. Land yang yang macam dia punya timing tu. Macam kalau guna kuasa medium kan apa kan. Susah. There you go. Alright guys, aku rasa aku dah tunjuk kan macam mana game dia. Hopefully korang boleh nampak lah macam mana game ni kan. Aku akan rematch balik lah dengan Shaiton tak guna tu kan. Of course lah yang ujung sana. Oh okay. Sebab dia macam protect something I guess. Dia macam drop something tau. Ya, yeah. Dalam harta ni ada something. Aku dapat masuk lah. Aku dapat masuk. So aku tak perlu lawan dia. Wow. Aku dah masuk. Alright. Kita lari. Alright. Sebab kita ada smoke bomb. Okay tu. Alright. Satu hari nanti aku akan lawan dia. Satu hari nanti. Okay. So tembus itulah tadi. Alright. Got it. So now. Okay. One more fight. Sebelum kita tamatkan preview sejam ni. Overall, aku suka game ni. Alright. Untuk preview sejam, 10 out of 10. Alright. Untuk preview sejam. Kalau ada musuh lah. Kalau ada. Alright. Kita boleh lalu sini. Duri. Bagi aku satu musuh please. Turun ke? Dia pun tak tahu nak turun macam mana. Okay, let's go. Last musuh. Oh, hantu pula. Sketchy triple strike minor power. Okay. Apa mas? Apa skill yang tu? Minor defense. Alright. Aku tak tahu. So aku akan buat minor defense dulu. Lepas tu maybe head up. Alright, dia serang tu. Okay. Oh, tu triple strike dia. Okay, sure. Let's go with. Ya, kita double attack je lah. Aku head up je lah. Nah, dia tak serang pun. Alright. Okay, lepas tu. There you go. Done. Alright, tak ada masalah dah rasanya. Sebab dah bantai dua-dua ni. There you go. Mampus situ. Ya, dia punya triple tu pedih juga lah. Tapi tak ada apa yang perlu dirisaukan rasanya. Alright, sebab aku boleh heal. Aku add up je. Ya. Lepas tu minor power. Mari kita settlekan. Alright. Ya, yeah. Skill medium ni payah weh nak hit.
Magic Strike pun sama juga. Yang ni pun payah weh. Kalau kena tu cantik lah. Tapi aku macam takut pula nak pakai. Dah sebab aku pakai basic attack punya ni kan. Yup. There we go. Aku dapat dapat naik level 11 baru aku boleh lawan dengan boss tu lah. Alright. Oh, atas tu dah sampai rumah tu kan. Okey lah, tak apalah. Kita... Oh, boleh turun eh. Kita tamatkan di sini lah guys. So terima kasih pada siapa yang menonton. Inilah dia game yang bertajuk Outbound. Right? Banyak betul game yang bound-bound ni kan. Soulbound, Outbound. So memang menarik. Aku suka. Kalau korang suka dengan video preview 1 jam ni, suka dengan game ni juga, boleh like, comment. Jangan lupa untuk subscribe juga untuk support aku. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum dan bye-bye. Best game ni.